Salam sejahtera semua. Saya adalah Cikgu Tan. Pada hari ini, saya ingin memperkenalkan satu inovasi yang telah dihasilkan oleh saya. Inovasi ini namanya papan ayam. Di atas papan ayam ini ada terdapat beberapa bahan. Yang pertama, ini merupakan alat yang boleh memainkan muzik. Okey, yang kedua, ada dua roda impian. Yang ketiga, ada satu papan putih yang bergarisan. Okey, jadi saya akan menerangkan macam mana untuk menggunakan bahan-bahan di atas papan ayam ini. Okey, bagi yang alat yang boleh memainkan muzik ini, ada dua versi. Okey, ada beberapa butang di sini. Okey, setiap butang ada muzik sendiri. Okey, contohnya satu kali lagi. Okey, muzik yang lain. Okey, kalau versi yang kedua, cuma ada satu bunyi bagi setiap butang. Okey, jadi ini merupakan fungsi alat ini. Sekarang saya nak menerangkan fungsi roda impian ini. Bagi roda impian yang berwarna tunggal ini, okey, merupakan subjek dalam ayat. Bagi roda impian yang berwarna merah jambu ini merupakan predikat dalam ayat. Jadi, murid boleh memusingkan anak panah yang boleh bergerak ini dan menentukan perkataan yang mereka dapat. Ini merupakan papan putih yang bergaris. Murid boleh bertulis di atas papan putih ini. Jadi sekarang saya nak menerangkan langkah-langkah menggunakan papan ayat ini. Okey, pertama, kita kena guna versi yang muzik itu. Okey, memainkan satu muzik. Okey, dan murid memusikkan anak panah ini. Okey, setelah itu murid membaca apa perkataan yang mereka dapat. Contohnya adik. Okey, seterusnya memainkan satu kali lagi. Okey, adik baca buku. Okey, jadi sekarang mereka kena menulis apa yang mereka dapat di atas papan putih ini. Jadi sekarang tulis. Menulis satu ayat di atas papan putih ini. Akhirnya, seorang murid boleh menilai murid yang telah menulis ayat ini dengan menggunakan alat yang boleh memainkan muzik ini. Murid tersebut boleh menukarkan versi kepada versi yang ada satu bunyi saja. Kalau ayat tersebut ditulis dengan betul dan kemas, boleh bagi suara. Okey, kalau ayat tersebut ada kesalahan, murid boleh bagi penilaian. Okey, jadi ini merupakan inovasi yang dihasilkan oleh saya, harap boleh memanfaatkan semua. Terima kasih.